home. Okey, kita update lagi pergerakan gold. Account $46 sahaja, tapi mula cedok tadi. Target tak jadi. Malam ni baru jadi. $44 bonus SM bagi $11. Alhamdulillah. Kuat USD ya. EU pun terjun. Tengok mana ada 7. $900. Sayang lah. Kalau tak luat 50 sen tadi. Okay, nanti kita update semula.